السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وإلى أئمة المجتهدين لا سيما إمامنا الشافعين وخصوصا إلى الإمام الغزالي وإلى كل ما شيخنا وكل ما شيخ وإلى جميع المسلمين والمسلمات شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita sambung pada muka surat 27 naskahana. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun fi adabi istiqazi minan naum. Ini satu fasal. Ay hadha faslun fil adabi ay fil bayani adabi istiqazi minan naum. Adab kelakuan kita ketika bangun daripada tidur. Jadi ini yang seperti mana Imam Ghazali sebut dah kemarin, bahawasanya dia nak akan menerangkan kepada kita pada beberapa kisim. Kisim yang pertama, bahagian pertama pada nak menyatakan kelakuan-kelakuan taat kita kepada Allah Ta'ala. Daripada bangun tidur hinggalah kepada tidur. فَإِذَا اسْتَيْقَظْتَ مِنَ النَّوْمِ maka apabila bangun engkau daripada tidur, فَاجْتَهِدْ أَنْ تَسْتَيْقَظِ قَبْلَ طُلُوعِ الْفَجْرِ maka bersungguhlah engkau bahawa kamu bangun sebelum daripada subuh. قَبْلَ طُلُوعِ الْفَجْرِ maksudnya fajri sadiq, fajar sadiq. Seperti mana yang kita pelajari, fajar tu ada fajar kazib, ada fajar sadiq. Jadi itlak kata fajar sini, fajar sadiq lah, iaitu sebelum daripada masuk subuh. Dan inilah ulama-ulama sebut lah, apa nama ni, suruh jaga keempat waktu. Waktu sebelum subuh, waktu sesudah subuh, waktu sebelum maghrib dan waktu sesudah maghrib. Empat waktu ni kalau kita jaga, insya-Allah akan terjaga sekalian waktu seharian kita. Wal yakun awwalu ma yajri ala qalbika wa lisanika zikrullah ta'ala. Dan hendaklah awal perkara yang yang berlari, maksud katanya yang terlintas dan yang disebutkan, ma yajri yang berlari, yang terlintas, yang disebutkan, ala qalbika terlintas di atas hati kita, walisanika dia di atas lidah kita, zikrullah ta'ala. Jadi naknya kalau boleh kita bangun sudah subuh, itulah hak maliknya. Dan hak semolek lagi bila kita bangun tu, kita mengingati akal Allah Ta'ala. Bukan terus kita ingat dengan kerja seharian kita, itu tak sepatutnya.
Fakul inda zalika, maka kata oleh kamu ketika bangun daripada tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan aku setelah daripada matinya aku, matinya kami. Wa ilaihin nusyur, dan kepada Allah Ta'ala kami kembali. Akhrajahul Bukhari, dikeluarkan oleh Imam Bukhari apa doa tersebut, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Imam Tirmizi dan Abu Dawud. Ramalah orang mari meriwayatkan hadis doa setelah daripada bangun tidur. Dan kalau kita lihat sendiri pun, ketika mana awal kita dilahirkan pun diajarkan supaya diazankan telinga kanan, baby yang baru lahir, dan diikomah pada sebelah kiri. Jadi itu nak menunjukkan kepada awal-awal lahir seseorang tadi pun ugamo ajar dah supaya menyebutkan kalimah Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Supaya mendapatkan keberkatan lah di dalam kehidupan. Kerana keberkatan kita tu bergantung kepada setara mana kita saat itu mengingati Allah dan beramal dengan perintah Allah. Jadi azan telinga kanan, iqamah telinga kiri itu tak kira lelaki perempuan sama lah. Dan sebolehnya seawal-awal perkataan yang mampu disebut dan yang perlu diajar ialah kalimah Allah, Allah. Asbahna wa asbahal mulku lillah, telah berpagi kami dan asbahna wa asbahal mulk, dan berpagi-pagi kerajaan bagi milik Allah. Wal azamatu was sultanu lillah, dan kebesaran dan ketinggian itu sultan tersebut bagi Allah. Wal izzatu wal qudratu, ketinggian dan kekuasaan itu lillahi rabbil alamin, milik bagi Allah. Jadi ada setengah guru dia bagi amalan kalau nak bangun awal baca 5 ayat akhir daripada surah Al-Kahfi. Aneh, 5 ayat akhir pada surah Kahfi kalau kita nak bangun awal boleh buat amalan. Wal izzatu wal qudratu lillahi rabbil alamin. Ketinggian dan kekuasaan itu milik bagi Allah. Ini lagi perkataan-perkataan hak semolaknya kita sebut ni. Kita sebut alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur tu pun elok dah. Boleh lagi asbahna wa asbahal mulku lillah wal azamatu was sultanu lillah wal izzatu wal qudratu lillahi rabbil alamin. Asbahna ala fitratil Islam. Berpagi kami tu di atas fitrah Islam. Fitrah ni maksudnya seperti mana kita mula-mula lahir itu dalam keadaan fitrah, suci lah. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas, dan di atas kalimah yang ikhlas. Kalimah yang ikhlas tu kehendaknya ialah kalimah syahadah. Maksud kata berpagi kami itu di atas agama Islam dan di atas pengakuan kami terhadap ketuhanan Allah. Wa ala di nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan di atas agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima, dan di atas agama bapak kami Ibrahim hanifan muslima wa makana minal musyrikin, yang mana suci dalam keadaan kami itu Islam dan tidaklah kami daripada orang musyrikin.
Itu ambil daripada akhrajahu Ibnu Sunni dalam kitab dia Amal Yaum wal Lailah. Allahumma bika asbahna, ya Allah, dengan kamu kami berpagi. Wabika amsayna, dan dengan kamu juga berpetang kami. Wabika nahya, wabika namut, dan dengan engkau juga, ya Allah, kami hidup, kami mati. Jadi maksudnya supaya kita tu sentiasa mendidik di awal pagi lagi dengan mengingati Allah Ta'ala. Didik nih. Jadi benda tu kita kena usaha. Kena usaha. Kalau kata lupa sangat, kita tepek dinding. Nih, tepek dinding untuk mengingati Allah Ta'ala. Sebab tu orang tepek dinding dengan kalimah Allah, kalimah Muhammad, itu tak salah. Itu satu benda yang mengingatkan kita kepada Allah Ta'ala. Dengan ayat kursi ke apa, tak salah. Elok, kenapa? Karena benda tu dapat mengingatkan kita dengan nak membaca ke Al-Quran ke, nak membaca ke ayat kursi ke, Sibudina ke, ikutlah. Jadi itu bukan satu benda salah, bahkan benda yang sangat molek kerana membantu ke di atas ketaatan kita kepada Allah Ta'ala. Aneh. Ni dok marah orang tepek ni kalimah Allah ke kalimah Muhammad. Hak perlu kita marahnya orang dok tepek gambar arti. Kita tak tekek. Neh, karena benda tu membantu ke kita pada ingat kepada Allah Ta'ala. Wabika nahya, wabika namut, dan dengan engkau ya Allah kami hidup, kami mati. Wa ilaikan nusyur, dan ilaika kepada kamu ya Allah kami kembali. Itu akhrajahu At-Tirmizi. Allahumma inna nas'aluka an taba'asana fi hazal yaum ila kulli khair. Ya Allah, kami minta tolong akan engkau ya Allah, anta ba'asana, kamu hantar ke kami fi hazal yaum, pada ini hari, ila kulli khair, kamu laku ke kami di atas ini hari itu semuanya dalam kebaikan. Minta dengan Allah di awal pagi lagi. Tak reti ke Arab ke Melayu tak apa. Ya Allah, tolonglah jadikan sehari-hari hidup kami, kami bangun pada tidur ni, biarlah semuanya dalam ketaatan, kebaikan, keredaan, di dalam membetuli dengan hukum-hukum syarak. Tapi kena mengaji lah, minta saja. Tak mengaji, tak tahu mana hukum syaraknya. Wa na'udzubika an najtariha fihi su'an, dan kami minta berlindung dengan engkau ya Allah, an najtariha fihi, bahawa kami buat padanya pada hari itu su'an, benda-benda jahat ya Allah. Au najurahu ilal muslim, atau kami jerit kepada orang muslim. Au najurahu ilal muslim, au najurahu, atau kami heret kepada muslim. Au yujurahu ahadun ilaina, atau kami tak buat tapi kami penyebab. Au yajurahu, kami penyebab ahadun ilaina kepada orang itu pada pada melakukan kejahatan. Kami minta berlindung daripada benda jahat, ataupun kami minta berlindung kepada kami menyebab mengheret ke orang Islam itu kepada kejahatan, ataupun penyebab bagi orang Islam tadi itu kepada kejahatan kepada kami. Au najurahu ahadun ilaina, nas'aluka khaira hazal yaum, dan kami minta kebaikan pada ini hari ya Allah. Wa khaira ma fihi, dan kebaikan yang ada padanya pada ini hari. Wa na'udzubika min syarri hazal yaum, dan kami minta berlindung daripada kejahatan ini hari. Wa syarri ma fihi, dan kejahatan keburukan yang ada pada ini hari. Jadi nak ayat katanya Imam Ghazali rahimahullah ta'ala nak nyatakan kepada kita di awal-awal bangun tidur, di antara adabnya supaya kita bangun dalam keadaan mengingati Allah Ta'ala.
Apa dalam hadis itu sebut apabila kita tidur tadi tu kita diikat dengan tiga tali kekangan daripada setan. Maka melepaskan kekangan yang pertama dengan kita menyebut nama Allah. Dan melepaskan tali kekangan setan yang kedua tu dengan kita berwuduk, dan ketiganya dengan dengan kita solat. Jadi bila kita buat dah ketiga-tiga dan terlepas daripada tali kekangan ikatan setan tadi pada kita, maka bangun kita pada hari tersebut di dalam keadaan rajin dan orang panggil elok lah. Kerana selamat dah kita di awal-awal tu daripada ikatan-ikatan tali setan. Adabul libasi, adab pada berpakaian. Fa iza labista, maka apabila kamu berpakaian siabaka, apabila kamu hendak pakai akan pakaian, fanwi bihil imtisala awamirillah taala, maka bila kita nak pakai pakaian ni, adat-adat dianya, mestilah kita kena niat dengan berpakaian itu imtisal awamirillahi ta'ala, bagi nak mengikut, menjunjung ke perintah Allah Ta'ala. Jadi rugilah kalau kita pakai tak niat. Jadi kena niat. Jadi sekurang-kurang pada kita berpakaian ni ialah menutupkan aurat dan tidak menyerupai dengan pakaian-pakaian orang kafir. Kerana di antara perkara hok nak boleh gosok ke akidah agama kita ialah berpakaian dengan pakaian orang kafir, terutama pakaian khusus bagi mereka tadi. Salib ke apa semua, tu bahayalah. Jadi paling-paling kurang di kita pakaian dengan menutup ke aurat. Jadi banyak hodok berlaku sekarangnya neh, aurah pun kadang-kadang kita tak tutup molek. Seumpama kalau orang tua dengan anak, dia ada aurat dia juga. Anak dengan orang tua antara pusat dan lutut tak boleh nak ditonjolkan, nak diperlihatkan. Kadang-kadang kita duduk rumah pakai apa nama ni, kain sarung ni, bawah pada pusat, membukakan aurat lah. Jadi paling kurang di kita berpakaian tu dengan menutupkan aurat. Dan selebih-lebihnya berpakaian dengan menurut ke pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bagi orang perempuan gak menurut ke bagi ummul mukminin, ibu-ibu kita orang beriman, isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fanwi bihi, maka hendaklah dia berpakaian dengan meniak ke mengikut awamirillahi ta'ala, perintah Allah. Fi satri auratika, pada menutup ke aurat kamu. Wahzar an yakuna qasduka min libasika mura'atal khalqi fatakhsaru. Wahzar, maka hendaklah kamu jaga-jaga, an yakuna qasduka, bahawa qasad kamu itu, min libasika, pada berpakaian kamu itu, mura'atal khalqi, pada nak menunjuk-nunjuk kepada manusia. Fatakhsaru, maka rugilah kamu. Dinata kaki ni itu ai fatah diku. Fatakhsaru dengan makna fatah, fatah dik, yakni dengan makna binasa kamu. Kalau kamu berpakaian tu niat nak menunjuk-nunjuk. Jadi pakaian niat nak menunjuk ni enggak, nah tak semestinya pakaian jabat, pakaian kalau pakaian agama sekalipun, pakaian jubah kok kita kata atas dasar nak menunjuk. Ada semua jubah tu mahal-mahal, ribu-ribu. Umpama ataupun nak berpakaian dengan pakaian ahli sufah.
pakai ye bulu, pakai ye ho cari ataupun pakai ye ho lusuh. Tujuan nak suruh orang puji kita, tawaduk dia, zuhud dia. Hadinyo tak kena belako. Pakai lusuh tak kena, pakai pakai comel tak kena, pakai comel tu pakai ye biasa orang duk pakai berjanguk nak pergi kota baru ko, ataupun pakai ye berjanguk nak semaya ko, tak leh belako, tak kena belako. Kecuali bila selamatnya niat. Niat boleh tak apalah. Niat comel. Dak dia pakai yang jabat pun tapi pakai comel. Bersih. Datah dasar ugamu suka ke kemah bersih. Ha dapat pahala situ. Ataupun pakai yang dengan pakai yang ugamu seperti jubah sorban ini, itu lebih molek lagi. Jadi sebab itulah sahabat dia pernah tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada bab pakaian ni. Jadi sahabat tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bab pakaian ni, kalau kita pakai pakaian comel, adakah menjadikan seseorang itu takabur? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa al-kibru batarul haq wa ramtun nas. Bahwasanya penyakit takabur ini batarul haq ialah orang yang menolakkan benda hak sebenar. Warong tunas, dia menghina ke manusia lain. Tak dia pakai comel orang lain pakai biasa, dia rasa dia tu lebih orang lain tu hina. Kena re'e sama juga. Kenapa orang lain kena re'e biasa dia lebih. Dia mari sila dalam hati kata hina ke orang. Dekih dia mening. Dia mening make. Ada benda-benda murah. Umpamanya sesek B 40 ni. Umpama dia mari perasaan begitu. Hatulah takabunya. Al-kibru batarul haq, menolak ke mana sebenar. Waram tunas, dan menghina membila kelekeh orang lain, rasa dia tu lebih. Hak tu nak kena jagalah. Lepas tu doa berpakaian. Kita mengaji doh dulu ni dalam kitab Simarul Jannah tu. Antara doanya berapa doh? Alhamdulillahilladzi kasani haza wa razaqani min la hawli minni wala quwwati. Itu di antara hak disebut dalam kitab Simarul Jannah. Hak kita mengaji dulu. Segala puji bagi Allah Ta'ala yang memakai ke bagi aku ini pakai ye. Di dalam keadaan aku tu tidak ada kuasa, tidak ada kekuatan. Min la hawli minni wala quwwati. Ya banyak riwayat pakai baju ni. Ada setengah mari duk baca dengan alhamdulillahillazi kasani min ghairi hauli minni wala quwwati, hak sebut di mana kita baca tadi, ataupun dengan Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwalah wa a'udzuka min syarrihi wa syarri ma huwalah. Boleh juga baca gitu. Dalam kitab Al-Azkar ambil riwayat ni kita jumpa antaranya nak pakai baju. Ada Allahumma inni Tuhan, aku minta daripadamu as'aluka min khairihi, daripada kebaikan ini pakai, wa khairi ma walah, dan kebaikan yang ada padanya, wa a'udzubika min syarihi, dan aku minta berlindung daripada kejahatannya pakai ini, wa syarri ma walah, dan kejahatan yang padanya pada pakai ini. Jadi kita ni kena banyak doa. Nak pakai baju kena berdoa, bangun tidur berdoa, masuk tandas berdoa, nak pakai berdoa, nak pergi keluar bekerja, nak pergi mengaji kena berdoa senantiasa. Barulah ada keberkatan. Dan seabdu-abdu doa, doa hok datang waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-mu'allif adabu dukhulil khalla, ada kelakuan masuk pada bilik air, jambe tanda. Debak pakai yang saat ni sebaik-baik pakainya pakai apa? Libasut takwa. Itulah hok sebaik-baik pakainya, pakai ketakwaan.
Jadi hak zahir ni kita kena wicome patuga barulah dapat nak mencome ke hak dalam kita. Ada seorang makcik tu ni dia tolong pakar pakai ye ko tok laki dia come pakai ye semak striker. Kita tanya nak gimana? Nak pergi kedai baru ke mana? Dia kata tak ada, nak duduk rumah ya. Duduk rumah pun pakai semak. Tidak kok agama suka pakai ye semak wangi-wangi. Jadi bila kita kemah wangi hok dekat yang kita mereka. Terkenal. Kita ni kan ada duduk rumah juga. Tak ada mana sangat lah pagi kita nyo. Bahkan kadang-kadang kita pergi masjid pun kadang-kadang pakai pagoda begitu ya. Jadi tak berapa comel lah. Moga bila kita ni nak mari hadap pada Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala perintahkan kita dengan pakai hok molek. Jadi kita pakai biasa atau silah gitu tu. Tambah sama saja nak mari mai masjid ke nak mai rumah ke ne. Abu kata mari masjid pakai kemah mai rumah juga tak pakai baju pakai kain sarung je. Dak. Ne mata ke tu tak aurat dah ke. Tu kita kena be pehe. We come pakai kita masuk ibadat pada Allah Taala. Jadi jaga adab. Adabu dukhulil khalla fa iza qasatta baital ma'i, maka apabila qasak kamu pada bilik air. Muka kita bangun tidur tu tentulah kita nak berpakaian, nak pecak pakaian. Pecak pakaian hok dalam wariknya gapo doa dia bismillahillazi la ilaha illahu, tu ada dah kita baca arba'in azkar dulu ne. Doa itulah seingatnya hak datang wari. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kata antara kita dengan setan jin ni dia mesti boleh tengok kita. Kalau kita telanjang ke apa. Jadi nak memberi ke dia tabir jadi tak melihat ke aurat kita ni macam mana? Bila kita pecak ke pakaian kita, kita baca bismillahillazi la ilaha illahu. Ini kena diajar lah. Kita sendiri baca, anak-anak kita baca, orang tua kita baca. Hidupkan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sehari kehidupan kita ni. Barulah ada berkat. Qala al-mu'allif fa idza qasatta bainal baital ma, bila kamu qasak ingin menuju kepada bilik air, diqada'i hajati bagi nak mengqada'ke hajat, faqaddim fid dukhuli rijlakal yusra, maka hendaklah kamu dahulukan kaki kamu hok kiri, tepat-tepat tak molek ni masuk pasar ke tepat-tepat mana ke kiri. Nak masuk masjid saja kan, nak masuk rumah kan, tepat-tepat hok tak molek mula ke kiri. Kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar gitu. Neh, benda baik kan ni. Kalau benda hok kue molek, neh kiri dulu kita mula. Wa fil khuruji rijlakal yumna, daripada keluar tu kita dahulu ke kaki kanan. Wala tastashib syai'an alaihi ismullahi ta'ala wa rasulihi wa rusuluhu, dan jangan kamu sertakan sesuatu bila nak masuk kepada tandas saat itu. Atasnya, atas sesuatu tu ismullah ta'ala, nama Tuhan dan nama Rasul. Jangan buat masuk dari tanah Qur'an ko, kitab ko. Wala tadkhul hasirar ra'si, dan jangan masuk di dalam keadaan terbuka kepala. Dia maksud katanya kalau boleh masuk dia dalam keadaan ada kain hok tutup ke bahagian kepala kita. Itu adat-adat masuk tanah.
Kerana ada dalam perkataan Ibnu Qudamah, dalam murni dia, supaya sunat buat begitu, ne, bahawa tutup ke kepala kita tu kerana datang riwayat daripada Abu Bakar radhiyallahu an, suruh tutup ke kepala sat ni. Wala hafial qadamai, dia tidak dalam keadaan apa nama ni, kaki kita tu tak berselipar, maksud katanya tutup kepala pakai selipar nak masuk tandas. Wa qul inda duhul, dan bacalah ketika mana masuk kepada tandas, bismillah, dengan nama Allah, a'udzubillahi minar rijzin najisi, aku minta berlindung dengan Allah Taala daripada kotoran najis, wal khabisil mukhbis asyaitonir rajim. Wa indal khuruji, dan apabila keluar, ghufranaka, ghufranaka ay as'aluka ghufranaka, aku memohonkan keampunanmu ya Allah, alhamdulillahilladzi azhaba anni ma yu'zini, segala puji bagi Allah yang menghilangkan daripada aku perkara yang menyakiti aku, wa abqa alayya, dan mengekalkan di atas aku, ma yanfa'uni, benda-benda hok beri manfaat, benda hok kotor tu hai dah hilangkan, hok kekalnya benda-benda hok molek ya. Wa yan bagi an tu'addan, nubbalu, dan sayugianya bahawa mensediakan batu, qabla al-qada il hajah, sebelum daripada kita qada hajah. Wa alla, maksudnya alat istinja' lah. Wa alla tastanji bil ma, dan tidak kamu istinja' dengan air, fi maudi'il qada il hajah, pada tempat kamu qada hajah. Apa? Takut meci. Wa antastabri'a, dan hendaklah kamu istibra', berdehim minal bauli, daripada kecing, bit bitan bitanah nuhi, dengan berdehim, wan natri salasan, dengan berdehim ada urup aneh. Tiga kali. Supaya apa? Supayanya keluar segala sisa-sisa najis-najis yang tak keluar molek tu. Wa bi imraril yadi, dan melalui ke tangan al-yusra, kiri, alal asfalil qadibi, di atas apa nama ni, setinggi-tinggi kemaluan tadi. Wa in kunta fi sahra'i, maksud kata memperlalu. Wa in kunta fi sahra'i, jika kamu pada padang, fab'ud an uyunin nazirin, maka hendaklah kamu jauhi daripada mata manusia. Maksud katanya gi sekira-kira orang itu tak bang ke najis kita. Wastatir bi syai'in, dan tutup dengan sesuatu, in wajadtahu, kalau adalah, kalau didapati kain ke ataupun semut samung ke, tutup dengan sesuatu. Wala takshif aurataka, dan jangan buka ke aurat kamu, qabla intihai ila maudi'il julus, sehingga sampai kepada tempat duduk. Maksudnya kalau boleh kita selok kain ni, koho-koho, jangan selok gaw gitu, selalu jangan lah, selok koho-koho, dia boleh duduk, terangkat sekelir kain, kena angkat kain lah, sebab kita nak qada hajat ni. Wala tastaqbil syamsa, dia jangan kamu berhadap kepada matahari, walal qamar, dia boleh. Wala tastaqbil qiblata, dia jangan hadap kepada kiblah. Wala tastadbirha, dia jangan membelakangi nyonya kiblah. Wala tajlis, dan jangan duduk, yakni pada nak qada hajat, fi mutahaddasin nas, pada tempat manusia duduk bercakap-cakap ni, tempat orang duduk berbual di situ, jangan kita qada hajat situlah.
kerana bawa pada menyakiti orang. Wala tabul fil ma'i raqidi, dia jangan kencing pada air yang tenang. Wa tahta syajarati musmirah, dan di bawah pohon yang berbuah. Ha, tak boleh. Ha, sebab orang nak ambil buah tu kena tahiyat kita. Ha, 40 orang 40 kali kena kata menatai kak. Oh, jadi tak berjuruh lah perangai kita ni. Wala fi hujri, dan tidak pada lubang. Ha, kerana itulah lubang saat ni tu dia ada lah. Orang panggil penghuni dari lubang saat ni. Ha, jadi menyakiti pula binatang hok dari lubang. Wahzaril ardo sulbah, dan berjaga-jaga. Berjaga-jaga pada tanah keras. Wa mahabbar raihi, dan berlari angin. Bapa suruh jaga dengan tanah keras ni sebab takut mecik. Kita kecing apa takut mecik, kena pakai ye, kena tubuh badai. Dan kena berjaga juga tak pada tempat berlarinya angin. Maksud kata jangan kita kalau dah hajak pada tempat berlari angin, maksudnya bimbel takut kena kepada anggota kita, pakaian kita, najis tadi. Ihtirazan, jaga minar rasyashi, daripada percik air, daripada terpeciknya air. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, inna ammata azabil qabri minhu, sesungguhnya kebanyakan azab kubur itu daripadanya, daripada masalah kencing. Dia tak jaga ke najis air kencing dia, menyebabkan kena azab kubur. Wattaqi fi julusika, dan memberat pada duduk itu. Iltiqaq fi julusika ala rijlil yusra, di atas kaki kiri. Berat atas kaki kiri. Wala, maksudnya kaki kanan terangkat sikit, kaki kiri kita berat. Duduk gitu. Kita duduk tengok tu gitu. Wala tabul qa'iman, dan jangan kecing berdiri. Illa an daruratin, kecuali ada darurah lah. Darurah macam mana? Tanah penuh. Ada tempat kecingnya, tempat kecing berdiri ya. Kita nak terkecing sangat-sangat dah. Darurah. Wajma' fil istinja'i bainal isti'malil hajari wal ma'i, dan sunat kita menghimpun kepada waktu istinja', waktu nak basuh daripada kecing berak ni, di antara kita guna ke batu dan air. Jadi cara istinja'nya tiga kelakuan seperti mana yang kita pelajari dah lah. Yang paling afdalnya menghimpun ke kedua-duanya. Paling kurang sikit guna air saja. Paling kurang menggunakan batu saja. Itu pun kalau cukup syarat-syarat ialah bagi nak guna ke alat istinja selain daripada air. Fa iza aratal iktisara ala ahadihima, kalau kita nak meringkah ke di atas salah satu daripada kedua. Nak guna batu ke nak guna air? Fal ma'ul afdal, maka guna air itu lebih molek lah daripada kita guna batu. Seperti mana kita dah buat sekarang. Wa ini qtasar ta'ala al-hajar, dan kalau kita nak meringkah ke di atas batu, fa'alaika an tasta'mila salasata ahjarin, maka hendaklah atas kamu tadi kena guna tiga biji batu. Tahirating, dalam keadaan suci. Munashikot, munashifating, dan menghilangkan. Maksudnya batu tu mesti kena kasak. Tak boleh batu mata hok jenis licin gitu, tak boleh. Munashifati lil aini, menghilangkan ain najih. Tamsahu biha, kamu sapu dengannya, dengan batu itu. Mahallan najwi, tempat keluarnya najih. Bihaisu, sekira-kira la tantakilun najasatu an maudiha, tak berpindah najis itu selain daripada tempat keluarnya. Tu di antara syarat istinja selain daripada air. Kalau dia menampaui daripada tempat hok dia keluar, tak boleh.
Wa kadzalika tamsahul qadiba fi salasati mawadi amin hajarin. Dan demikian juga sapu al qadiba. Qadib kita dah ibate kemaluan tu. Neh. Fi salasati mawadi pada tiga tempat min hajarin dengan batu, daripada batu. Fa in lam yahsal inqa'u bi salasatin, maka jika tak hasil hilang najis tadi tu dengan tiga kali kita guna batu, fatam mim khamsatan, maka sempurna ke jadi lima. Sebab kalau dia hilang dengan empat, sunat kita buat ganji au sab'atan, ataupun buat sempurna ke jadi tujuh. Ila ayyun qabil bil itari, sehingga sempurna suci satu dengan ganji. Jadi kalau suci dengan empat, buat jadi lima. Kalau suci dengan lapan, buat jadi sembilan. Fal itaru mustahabun, maka buat jadi ganji itu sunat. Wal inqa'u wajibun, dan menyucikan itu wajib. Jadi kita buat najis-najis itu waktu wajib. Wala tastanji illa bil yadil yusra, dan tidak diistinjak sapu dengan basuh dengan air ke ataupun dengan batu tadi, illa bil yadil yusra, kecuali dengan tangan kiri. Sebab benda-benda tak boleh tangan kiri. Wa qul indal faraghi minal istinja, dan kamu katalah setelah daripada selesai daripada istinja, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, yakni keluar daripada tempat-tempat kotor saat ni. Kita keluar sebut di antara doanya, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, ya Allah sucikanlah hatiku daripada sifat munafik. Wa asim farji minal fawahish, dan peliharakanlah kemaluanku daripada benda-benda yang keji. Wadlub yadaka ba'da tamamil istinja ibil ard, sunat kita sapu tangan kita tu setelah daripada sempurna istinja dengan tanah. Ni gasa-gasa dengan tanah ni gaya tanah. Au biha iting, ataupun pada dinding hak kasar. Summag silha, barulah kita basuh. Apa kita sekarang ni enggak kita guna dengan sabung je lah, muka tak ada tanah tu. Gahat dinding dekat dinding pula kecil. tak ada buat gitu lah. Dinding ni maksudnya keadaan-keadaan tertentu lah, bukan keadaan seperti mana sekarang. Kotor pula situ. Qala al-mu'allif babu adabil wudu'i, wallahu a'lam. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin a'lana al-mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmada al-mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahumma anfa'na ma'alamtana rabbana inna Allah faqihna fid din. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillah.